Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala rasulil karim, imamil muttaqin wa qaidi du'atil mujahidin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dihormati Tuan Imam, ahli jawatan kuasa surau, para tuan guru, ustaz-ustaz, tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya, taufik dan hidayah pada malam ini dapat sama-sama kita hadir di rumah Allah Subhanahu wa taala ini, dan insya-Allah masa terluang di antara maghrib isyak lebih kurang dalam 45 minit. Ya, insya-Allah panjang kita punya kuliah ni, alhamdulillah. Ya. Jadi buku yang hari itu kita masih lagi membicarakan mengenai buku yang tebal, iaitulah Rahsia Kematian, Hari Akhirat dan Kiamat. Tapi yang lepas tu saya jadikan sebagai satu buku lah. Ya. Jadi tajuk berikutnya dalam buku tu ialah mengenai syurga. Jadi malam-malam ni kita mula bincangkan mengenai syurga lah. Cuma syurga ni, buku ni saya dah susun awal sebelum saya mengajar ni, dan saya tak terikat dengan apa yang ada dalam buku yang tebal tu lah. Tapi dia tak lari lah. Ya. Ada sebahagian tuan-tuan yang pernah ada ya? Dah ada kan buku saya ni? Ada? Ada? Rasanya ada yang beli. Tapi kalau yang teringin nak ada pun ada lagi di sini. Kalau siapa nak, ada yang nak ke? Ada? Saya ada 8 biji aja kat sini. Yang lain tu stok habis. Sebab di kuliah-kuliah saya semua guna. Kalau nak boleh ambil ni. Bagi Eda tu. Tu musliman nak tu. Ada 8 ni. Minta. Jadi kita akan mulakan membahas mengenai syurga lah. Dalam urutan dalam buku tebal tu sekarang syurga. Lepas syurga dia naik kepada membicarakan neraka. Neraka saya ada buku juga sendiri satu. Ya. Tak ada. Saya kitab saya yang tebal, buku tebal tu. Rahsia Kematian, bab kematian dah habis lah saya baca buku tu. Kemudian habis bab kematian, dia bicarakan tentang hari akhirat. Hari kiamat tu saya buat satu buku yang lepas saya baca buku tu. Daripada buku tu saya jadikan satu buku. Jadi lepas pada itu dia bincang pula mengenai syurga. Jadi syurga ni saya memang dah ada buku dia, jadi kita guna ini saja. Lepas pada habis syurga dalam buku tebal tu dia pergi ke neraka pula. Jadi kita akan bincang itu berdasarkan buku je lah. Nak baca buku tu jadi tebal sangat payah. Jadi saya dah buat khulosah ni saja ya. Jadi kita mula dengan buku ini ya. Ini buku yang saya susun awal ya, antara buku yang saya susun 2019 tu. Dan mana-mana kuliah memang saya guna buku saya lah. Ini sebab itu saya jadikan sebagai nota siri kuliah pertama. Yang hari itu saya baca tu nota siri kuliah yang keempat. Ya, jadi kita baca buku inilah. Ya, yang ini lebih ringkas dan lebih padat berbanding dalam buku yang tebal. Tapi tak lari daripada itulah. Kita muka surat 1. Syurga adalah tempat pengakhiran. Syurga dan neraka ni ialah tempat pengakhiran kita. Ya. Tetapi tempat pengakhiran bagi syurga ini penuh dengan kenikmatan. Sebab itu dia sebut sebagai Darul Jaza, tempat pembalasan yang penuh dengan kenikmatan. Diberikan kepada siapa? Bagi hamba-hamba Allah yang beriman dan bertakwa. Syarat nak masuk surga ialah takwa. Ya. Takwa dengan mana imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, ikut apa yang diperintah Allah, tinggal apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, yang telah melaksanakan segala perintah Allah serta menjauhi segala larangannya. Jadi dua saja
makhluk yang ditaklifkan dengan syarak, iaitulah manusia dan juga jin. Inilah dua tempat pengakhiran. Yang baik namanya surga, yang jahat namanya ialah neraka. Ia memberikan kenikmatan hidup yang belum pernah dirasakan ketika hidupnya di dunia. Dan sebagai balasan atas kejayaannya, memenuhi segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Ini hadis qudsi. Yaitu qala Allah azza wa jalla, telah berfirman Allah azza wa jalla, a'dadtu, kata Allah, aku telah menyediakan, mempersiapkan li ibadiyas solihin, bagi hamba-hambaku yang soleh. Surga itu disebut mala ainun ra'at, apa yang mata tak pernah tengok. Dalam surga besok ada yang kat dunia kita pernah tengok, dan ada yang kat sana kebanyakan mata tak pernah tengok akan dunia. Ya, wala uzunun sami'at, dan tidak pernah didengar oleh telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, dan tidak pernah terlintas sedikit pun dalam hati manusia. Itu digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kepada qala Allah Taala, maknanya hadis qudsi. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Ali Imran ayat 133. Wasari'u, kata Allah, dan bersegeralah kamu. Ya, nak segera ke mana? Ila magfiratim min rabbikum, kepada pengampunan dari Tuhan kamu. Kita ni manusia biasa, la yahlu 'alal khata' wa nisyan. Tidak lari daripada daripada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, kesilapan, ya. Maka kita kena taubat, ya. Taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kalau kita buat maksiat, buat dosa, cepat-cepatlah kita bertaubat, rujuk kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Tubu ilallahi taubatan nasuha, kembali balik taubat kamu kepada Allah dengan taubat yang sebenarnya. Mana? Kita diminta untuk bersegera daripada pengampunan dari Tuhan kamu. Sebab apa? Sebab kematian kita tak tahu bila, ya. Tak sempat taubat, tahu-tahu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa jannatin, dan bersegera untuk mendapatkan surga. Arduha, yang luasnya surga itu as-samawati wal ard, langit dan bumi. Nanti kita akan baca di depan mengenai tingkatan surga. Surga, kata Nabi, ada mi'atub darajah, ada 100 tingkat. Setiap kita ni tak tahu tingkat berapa. Ya, semua yang pilih, yang menentukan ialah Allah. Walaupun kita duduk sama-sama, saya duduk atas, bukan saya yang utama, tak ada. Tuan-tuan duduk bawah, maknanya rendah, tak. Ya, kita ni besok yang tentukan kat mana surga kita ialah Allah. 100 tingkat. Antara satu tingkat ke satu tingkat, langit bumi. Bayangkan kalau 100 tingkat ke mana. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, ketika mana seorang penghafaz Quran, dia masuk ke dalam surga, maka dia diminta untuk membaca ayat yang pertama dia hafal. Dia baca ayat pertama dia hafal, disuruh naik tingkat atas. Sehinggalah dia membaca ayat terakhir. Setiap kali baca ayat Al-Quran, dia naik ke tingkat sampai ke tingkat. Dia sampai ke ayat yang terakhir dia baca, dia masih lagi naik ke tingkatnya. Jadi para ulama berdasarkan hadis itu, bukan surga ini 100 tingkat, tetapi sebanyak bilangan ayat di dalam Al-Quran. Sebab itulah di ujung hadis itu, bagi orang yang menghafaz Quran tak boleh nak challenge dia punya tingkatan surga. Kita maknanya setakat qul wallah, ayat-ayat lazim naiklah jugalah, ya. Tapi yang menghafaz Quran kita tak boleh nak challenge, sebab setiap kali dia baca ayat, setiap kali itulah dia naik ke tingkat yang di atasnya. Arduhas samawati wal ard, yang maknanya luas surga itu langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, disediakan surga itu bagi orang yang bertakwa. Maka tiket nak masuk surga ialah takwa, imtisalul awamiri wajtinabun nawahi. Kita tengok ayat surah Al-Hadid ayat 21. Ya, dia punya gaya bahasanya hampir sama saja, cuma berbeza sikit. Di atas tadi sari'u, bersegeralah olehmu.
bawah sabiku. Ya, berlumba-lumbalah kamu. Ya, perkataan sabiku berlumba-lumba. Dulu waktu mula-mula Al-Quran, dia pertandingan membaca Al-Quran zaman kecil-kecil. Ya, pertandingan membaca itu bahasa Melayu sama dengan sabiku juga. Ya, tak lama tukar pula. Ya, majlis tilawah Al-Quran. Ada pula musabakah tilawah Al-Quran. Ya, dia ubah-ubah sama juga. Ya, tapi perkataan sabiku itu ialah berlumba-lumba lah. Ila magfiratin min rabbikum, kepada pengampunan dari Tuhan kamu. Wa jannatin, dan berlumba-lumba untuk mendapatkan surga. Arduha, yang luasnya surga itu. Ka'aradis sama'i wal ardi, seperti luasnya langit dan bumi. U'iddat lillazina amanu, disediakan surga itu. Atas tadi u'iddat lil muttaqin. Bawah ni u'iddat lillazina amanu billahi wa rasulih, disediakan bagi orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Zalika fadlullahi, demikian itulah syurga yang dikurniakan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Yu'tihi man yasha, diberi oleh Allah kepada orang yang dia kehendaki. Mana tak semua orang dapat. Alhamdulillah. Ya, kita walaupun jauh daripada negara yang diduduki oleh Nabi SAW, tapi alhamdulillah sampai juga Islam kepada kita hari ini, ya. Dan kita diberikan hidayah, ya, oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu hidayah kita dapat agama Islam ini satu hidayah yang sangat besar. Wallahu dzul fadlil azim, dan Allah lah yang mempunyai kurnia yang sangat agung. Kemudian kita tengok dalam surah As-Sajdah, muka surat 2. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Ini Allah nak menyebut tentang surga. Fala ta'lamu nafsun, tidak ada seorang pun yang mengetahui. Ma ukhfiya lahum, apa yang disembunyikan untuk mereka. Apa dia? Surga itu benda yang tidak nampak. Ya, yang pernah melihat surga ini ialah Nabi SAW. Ketika mana Nabi Mi'raj ke langit, ya, kita tak pernah digambarkan tentang surga. Jadi benda ni benda yang sam'iat, ya, benda-benda yang kita dengar saja, tetapi tidak kita dapat lihat. Ya, benda akidah ni. Jadi ma'ufiyalahu min qurrati a'yunin, apa yang telah disembunyikan bagi mereka min qurrati a'yunin, daripada perkara yang menyeronokkan pandangan. Jazaan, sebagai balasan, bima kanu ya'malun, dengan sebab kanu, dulu waktu kamu atas dunia, ya'malun, kamu beramal soleh. Kemudian kita masuk pada tajuk berikutnya, ialah asal makna syurga. Ya, perkataan syurga berasal daripada bahasa Sanskrit. Jadi aku baca Sanskrit, aku bertulis Sanskrit juga lah, ya. Tapi Sanskrit ni bahasa yang sudah tidak digunakan hari ini. Bahasa ni dah pupus, untuk komunikasi dah tak ada lah. Tapi bahasa Sanskrit ini masih digunakan dalam penulisan. Orang masih merujuk buku-buku tulisan dalam Sanskrit ini dalam dalam ilmu, ya. Tapi untuk komunikasi dia sudah tidak ada lagi, ya. Jadi kata dia asal daripada surga ini berasal daripada bahasa Sanskrit. Saya pun tak tahu nak menyebut macam dia. S-W-A-R-G-A, ya, swarga. Sebab saya tak tahu bahasa Sanskrit bunyi macam mana, tapi dia kata surga itu berasal daripada bahasa Sanskrit swarga. Ia kemudian diserap ke dalam bahasa Melayu kepada syurga. Swarga berasal dari dua suku kata. Swar artinya cahaya dan ga artinya perjalanan. Jadi maknanya kalau swarga, ya, swar itu makna cahaya, ga perjalanan. Perjalanan menuju kepada cahaya. Tetapi dari sudut bahasa Arab, ya, perkataan al-jannah, ya, bila sebut al-jannah dalam Quran, dalam hadis itu perkataan al-jannah berasal dari kata kerja jannah, ya. Jannah artinya menutupi, menyembunyi atau melindungi, ya. Jadi bila sebut jannah dengan makna lain ialah kebun ataupun taman yang ditumbuhi dengan pohon-pohon dan rumput rampai yang menutupi tanah. Jadi bermaknanya surga itu sangat-sangat cantik dengan pokok
Ya, tumbuh-tumbuhan, bunga-bungaan, sungai-sungai, segala-gala benda tu ya. Sebab itu jannah ni dengan makna bahasanya ialah dengan makna kebun ya. Tapi makna asalnya ialah menutupi. Kenapa disebut menutupi? Sebab orang nak tanam pokok, nak tanam rumput-rumput ke, ataupun nak tanam buat pokok-pokok, biasanya orang akan bersihkan dulu kan dia, nampak tanah, kemudian dia baru tanam. Bila dah tumbuh, ya, tanaman itu akan menutup pandangan tanah tadi. Sebab itu jannah dengan makna menutupi, menyembunyi atau melindungi. Dan jannah ini juga ya berasal juga jin, ya, perkataan jin juga berasal daripada jannah. Sebab itu bila kita membicarakan mengenai jin maknanya apa dia? Dari segi bahasa, jin ialah ya jismun latifun, ya, yatasawwaru bima syaa. Jismun latifun, jisim yang halus. Sebab dia daripada api. Yatasawwaru, ya, bima syaa, dia boleh menjelma dalam berbagai bentuk. Itu jin ya. Jadi sebab itu jin tak nampak. Ya, dia di alam lain, kita di alam lain. Sebab itulah disebut oleh Allah dalam Al-Quran, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahu. Sesungguhnya mereka golongan jin dapat melihat kamu dari satu dimensi alam yang kamu tidak dapat melihat mereka. Sebab itu bila sebut jin, benda yang kita tak boleh nampak. Kita nampak bila dia menjelma jadi pocong lah, jadi kuntilanak, itu boleh lah tengok ya, menjelma jadi ular, itu boleh ya. Tapi kalau asal dia, kita tak akan ya boleh nampak. Sebab ini dah disebut oleh Allah di dalam Al-Quran tadi, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahu. Begitu juga dengan janin. Janin yang ada dalam perut ibu tu diambil daripada perkataan jannah. Apa makna janin? Baby yang duduk dalam perut. Ada nampak dia punya baby. Kalau di scan nampak. Tapi kalau tak di scan tak nampak kan dia. Jadi janin tu juga diambil daripada perkataan jannah. Benda yang kita tak boleh nampak. Tapi nampaklah berbonggol lah ya. Berbonjol tu ada lah. Tapi kita tak nampak benda yang ada di dalam rahim ibu tu ya. Menurut Islam, surga ialah tempat balasan yang penuh dengan segala jenis kesenangan dan kenikmatan. Sebagai anugerah dari Allah kepada manusia yang telah berbuat baik dan mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Surah At-Tur ayat 17. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, ya, fi jannatin akan dimasukkan ke dalam syurga. Wa na'imin, dan akan merasa nikmat kesenangan di dalam syurga. Habis. Berikutnya ialah di mana syurga. Syurga itu telah ada. Nabi telah masuk ke dalam syurga. Tapi persoalan kat mana dia hari ini? Ya, dari beberapa dalil yang ada di dalam Al-Quran dan hadis sahih, dapat disimpulkan bahawa syurga berada di atas langit yang ke-7. Syurga yang kita nak balik ni dah ada. Kat mana tempatnya? Atas pada langit yang ke-7. Ya. Iaitulah di bawah aras Allah. Atas langit yang ke-7, atasnya lagi ialah aras Allah. Ya. Maka dia berada di bawah aras dan di atas langit yang ke-7. Di dalam surah An-Najm, Allah menceritakan keindahan Sidratul Muntaha yang berada di atas langit yang ke-7. Kan bila kita cerita pasal Isra dan Mi'raj, lalu kita akan sebut mengenai Sidratul Muntaha. Sidrah ini ialah pohon bidara. Sidratul Muntaha ni seolah-olah seperti pohon bidara yang duduk di atas pada langit yang ke-7 di bawah aras Allah, yang Nabi pernah melihatnya tetapi hanya melihat ia bercahaya saja ya. Jadi ini dalil An-Najm ayat 13 ayat 15 ini ialah dalil mengenai Mi'raj Nabi. Selalu kalau orang bahas mengenai Isra dan Mi'raj, selalu dia baca dalil Isra. Subhanallazi asra bi abdi, itu dalil Isra Nabi. Isra mana berjalan malam. Tetapi dalil Mi'raj ni daripada Masjidil Aqsa naik ke atas, itu ialah disebut sebagai Mi'raj. Dalilnya ni An-Najm ayat 13 ayat
Ya 15 ya. Jadi di dalam surah An-Najm ayat Allah menceritakan keindahan Sidratul Muntaha yang berada di atas langit yang ketujuh yang telah dikunjungi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Mi'raj ke langit. Berhampiran dengan Sidratul Muntaha itulah terletaknya surga ma'wa. Surga ma'wa yang disebut dalam ni terletak berhampiran dengan Sidratul Muntaha. Jadi maknanya surga ada ke tidak? Ada. Kat mana surga tu? Atas langit yang ketujuh, bawah arsy Allah, berdekatan dengan Sidratul Muntaha. Kita tengok ayat ini. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, kata Allah. Dan demi sesungguhnya Ra'a telah melihat Nabi, malaikat Jibril. Ketika mana Nabi dan malaikat Jibril pergi mi'raj ke langit, sampai satu tempat malaikat Jibril kata, "Ya Rasulullah, aku sampai sini je. Aku tunggu awak ni kat sini je lah." Ya? Tuhan pergilah naik ke atas ya. Maka Nabi dia dapat perintah solat ke dia, kemudian turun bertumpu semula dengan malaikat Jibril di tempat yang sama. Sebab disebut walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, dan demi sesungguhnya Nabi Muhammad telah melihat malaikat Jibril nazlatan ukhra pada kali yang berikutnya, pada kali yang lain. Ya, setelah dia terima perintah solat, jumpa balik dengan malaikat Jibril. Di mana tu? Inda Sidratil Muntaha, berdekatan dengan Sidratil Muntaha. Indaha, di sisi Sidratul Muntaha itulah Jannatul Ma'wa, terletaknya surga Ma'wa. Jadi ini adalah qat'i yang mengatakan bahawa surga itu berada langit yang ketujuh, berdekatan Sidratul Muntaha, di bawah arsy Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita tengok satu hadis sahih riwayat daripada Imam Al-Bukhari. Nabi bersabda, "Iza sa'altumullah," kata Nabi, apabila kamu meminta kepada Allah, kita berdoa kepada Allah, ya, fas'aluhul firdaus, mintalah surga firdaus. Surga firdaus ni surganya Nabi, surga yang paling atas sekali. Atas pada tu tak ada arsy Allah. Ya, surga ni surga paling VIP lah ya. Itu surganya Nabi SAW. Tapi kata Nabi, kalau nak minta surga jangan alang-alang, minta surga firdaus. Walaupun kita punya amalan tak seberapa, tak apa. Ya? Nabi kata minta, kita minta surga firdaus. Fa innahu awsatul jannati. Walaupun dia surga yang paling tinggi, dia dianggap juga sebagai awsatul jannah. Surga yang pertengahan, yang orang biasa pun boleh mencapai dia. Wa a'lal jannati, dan surga yang paling tinggi. Fauqahu, atas pada surga firdaus tadi, arsyur rahman, aras rahman. Maknanya surga firdaus paling tinggi, atas pada tak ada, yang ada ialah aras rahman. Wa minhu, dan daripada surga firdaus itu jugalah tafajjaru anharul jannati, memancarnya sungai-sungai di dalam surga. Daripada surga firdaus dia akan turun surga yang di bawahnya sungai itu mengalir sampai surga yang paling bawah, puncanya daripada surga firdaus. Nanti kita akan tengok dalam bab yang akan datang, dalam bab yang berhubung kait dengan melihat wajah Allah di dalam surga. Nikmat paling hebat dalam surga ialah melihat zat Allah. Kalau surga-surga lain sehari sekali dia boleh tengok wajah Allah, tapi surga firdaus sehari 2 kali orang boleh tengok wajah Allah. Itulah surganya Nabi SAW. Kemudian satu hadis sahih riwayat daripada Bukhari dan Muslim. Nabi bersabda, ini cerita mengenai ketika mana malaikat Jibril bawa Nabi Mi'raj ke langit. Ya, bila dah selesai apa semua, malaikat Jibril ajak Nabi untuk masuk ke dalam surga. Kita bila bincang mengenai Isra dan Mi'raj, Nabi Isra dan Mi'raj ialah dengan jasad dan roh sekali. Maka Nabi lah orang yang pernah masuk ke dalam surga, melihat dengan mata kepala dia ketika mana Mi'raj ke langit. Summan talaqa bi, ya. Kemudian kata Nabi, malaikat Jibril mengajak aku hatta tahabi ila Sidratil Muntaha, sehingga sampai aku di Sidratil Muntaha. Bawah arsy Allah, ya, atas balangan yang ketujuh ada Sidratul Muntaha. Nabi di bawah dia, di antara arsy Allah dan
langit yang ketujuh tadi ada Sidratil Muntaha. Hatta tahabi ila Sidratil Muntaha, sehingga aku sampai ke Sidratil Muntaha. Kata malaikat, ya Rasulullah, itulah namanya Sidratul Muntaha. Nabi tengok. Jadi bila Nabi tengok wa qasiya alwanun la adri mahya, Nabi tengok Sidratul Muntaha itu diliputi dengan warna-warna la adri mahya, yang aku tak tahu hakikat apa yang disebut sebagai Sidratul Muntaha. Nabi cuma tengok dia macam cahaya yang gemerlapan saja, Sidratul Muntaha tadi. Ya. Summa udkhiltul jannah. Kemudian aku, kata Nabi, dibawa masuk oleh malaikat Jibril ke dalam surga. Ya. Wa iza fiha habayi'ul lu'lu'i. Nabi masuk saja ke dalam surga, didapati dinding-dinding bangunan-bangunan surga, ya, diperbuat daripada batu permata. Tak ada batu-batu merah, batu putih, tak ada main, ya. Sana dia punya batu-batunya permata. Dia punya dinding bangunan surga. Fa iza turabu hal misku. Sementara tanah surga itu wangi seperti bauan kasturi. Nabi sebut dua saja, ya. Nanti kita bincang di depan lagi mengenai bangunan-bangunan di dalam surga. Kemudian muka surah 4. Ini cerita mengenai roh orang yang mati syahid. Ya, roh orang yang mati syahid berbeza dengan roh orang yang tak mati syahid. Dia akan dijadikan oleh Allah dalam bentuk burung yang berwarna hijau. Dan diduduknya di atas langit yang ketujuh nanti, ya. Kita tengok hadis ni. Innama nasamatul mu'mini ta'irun ta'allaqa fi sajaril jannati. Innama hanya saja nasamatul mu'min, roh orang mukmin yang mati syahid. Itu orang-orang Palestin yang dibom, yang berperang, ya, gugur syahid ni, roh ni dia. Sesungguhnya kata Nabi, roh orang mukmin yang mati syahid itu ta'irun, bagaikan burung. Dia satu istimewa dia, bagaikan burung. Burung yang berwarna hijau. Dalam hadis lain, bukan burung warna putih, hitam, tak ada. Ya? Burung yang berwarna hijau, ya. Ta'allaqa fi sajaril jannati, walaupun belum lagi kiamat, ya, tapi roh orang mukmin yang mati syahid itu dia akan dibenarkan masuk ke dalam surga. Bayangkan, terbang masuk ke dalam surga, tuan-tuan. Ta'allaqa fi sajaril jannati, dia boleh round-round masuk dalam surga. Padahal dunia belum kiamat lagi, ya. Dia jadikan roh burung tadi, dia akan terbang dalam surga tadi. Dia tengok bidadari, dia tengok sungai, dia tengok apa. Tapi dalam keadaan burung. Ya. Hatta yurji'ullah ila jasi. Kemudian dia akan balik semula. Ada satu tempat namanya kandil. Kandil di bawah aras Allah. Dia akan duduk kat situ balik. Dan dia boleh terbang masuk ke dalam surga. Hatta yurji'ahullah ila jasadi yaumal qiyamah. Sehingga nanti bila sudah berlakunya kiamat, tiup sangkakala yang kedua, manusia ni akan dikembalikan dia punya tulang belulang dan jasad dia tadi, tiup roh dalam tu, dia akan hidup balik. Semua manusia akan hidup, termasuklah roh orang yang mati syahid. Habis. Kemudian berikutnya, ya, surga dan neraka telah ada, ya. Tadi Nabi dah pernah masuk ke dalam surga, maknanya surga itu telah ada. Tempatnya di mana? Atas langit yang ketujuh, bawah aras Allah, berdekatan dengan Sidratul Muntaha. Telah sepakat para ulama Ahlussunnah wal Jamaah menyatakan bahawa surga dan neraka adalah makhluk Allah yang pada ketika ini telah pun ada. Di antara dalilnya tentang adanya surga ialah ayat Al-Quran mengenai janji Allah bagi orang yang bertakwa. Manakala adanya neraka pula adalah ayat Al-Quran tentang ancaman Allah bagi orang yang kafir. Ali Imran ayat 133, ayat yang saya sebut di depan tadi. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ayat tadi saya dia terjemah dia. Kita tengok Ali Imran 131. Wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, dan takutlah kamu kepada neraka allati uiddat lil kafirin, yang mana neraka itu telah disediakan Allah bagi orang-orang yang kafir. Al-Imam Ibnu Katsir ketika mentafsirkan ayat di atas, beliau mengatakan, wa qad istadalla katsirun min a'immatis sunnah di hadhihi ayat
ala anna an-nara mawjudatun lil an liqauli uiddat ay ursidat wa hayyiat wa qad waradat ahaditsun katsiratun fi zalika. Kata Imam Ibnu Katsir ketika mentafsirkan ya uiddat lil muttaqin dengan uiddat lil kafirin. Kebanyakan para ulama Ahlussunnah wal Jamaah berdalil dengan ayat ini bahawa neraka pada waktu itu termasuklah surga ya telah pun ada ya, surga dan neraka telah pun ada berdasarkan kepada firman Allah uiddat telah disediakan. Siapa yang menyediakan ialah Allah. Terdapat banyak hadis yang menunjukkan tentang hal tersebut ya. Di antaranya saya petik hadis di bawah ni. Lamma khalaqallahul jannata wan nara, tatkala Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan, siap menciptakan surga, wan nara dan neraka, arsala Jibril alaihi salamu ilal jannah. Lalu Allah Taala mengutus malaikat Jibril untuk masuk buat pertama kalinya dalam surga. Jadi bila mana Allah siap menjadikan surga, siap menjadikan neraka, lalu Allah perintah malaikat Jibril supaya pergi tengok surga buat pertama kalinya. Faqala, kata Allah kepada Jibril, unzur ilaiha, hei Jibril, tolonglah ya tengok ke dalam surga. Wa ila ma'adatu li ahliha fiha, dan kepada apa-apa yang telah aku siapkan untuk penghuni surga di dalam surga. Wa nazara ilaiha faraja'a, lalu malaikat Jibril pun pergi tengok surga buat pertama kali dia. Duk pusing-pusing dalam surga tadi, ya faraja'a, dia kembali kepada Allah, ya. Faqala, maka malaikat Jibril pun kata, wa izzatika, dan demi kemuliaanmu wahai Tuhan, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, tidaklah seorang mendengar tentang kenikmatan dalam surga illa dakhalaha, kecuali masing-masing teringin nak masuk ke dalam surga. Kalau diceritakan kenikmatan begitu, dah tentu ramai orang yang teringin masuk ke dalam surga. Fa amara bi'afu faqufat bil makarih, lalu Allah Taala perintah pada malaikat Jibril supaya jalan nak menuju ke surga itu dihiasi, faqufat bil makarih, dihiasi dengan perkara-perkara yang dibenci oleh manusia. Benda ibadat ni benda yang kita benci, betul? Manusia tak suka. Ya? Benda amal ibadah manusia tak suka. Tapi kalau benda maksiat tak payah susah ya. Iklankan saja konsert kat stadium ya. Walaupun RM200 harga dia. Penuh stadium saya. Tanya Ustaz. Ustaz Asim dia tahu ya. Tapi benda-benda yang baik ni Allah ya ada lah, tapi lah taklah. Ya tak seramai itulah. Mana benda yang bil makari. Benda tak menyeronokkan kita. Ya. Faqala, bila surga itu sudah dikelilingi, jalan nak menuju itu dengan benda-benda yang tak disukai oleh manusia, Allah Ta'ala perintah kali kedua kepada malaikat Jibril, izhab ilaiha. Jibril, kau pergi tengok lagi surga itu. Fanzur ilaiha, tengok kepadanya, jangan tengok surga. Wa ila ma'adatu li ahliha fiha, dan apa-apa yang telah aku siapkan untuk ahli-ahli di dalam surga. Fanazara ilaiha, malaikat Jibril tengok kali kedua. Fa iza hiya qad hufat bil makarih, jalan nak menuju ke surga ni dilingkari dengan perkara-perkara yang tidak disukai oleh manusia. Ya. Faqala, maka malaikat Jibril pun kata kepada Allah, wa izzatika, dan demi kemuliaanmu wahai Tuhan, laqad khasyitu alla yadkhula ahadun, aku amat khawatir tak seorang pun berjaya masuk ke dalam surga. Kalau macam itu punya payah, ya, payahlah orang nak masuk ke dalam surga. Qala, Allah Ta'ala berfirman lagi, izhab fanzur ilan nar, hei Jibril, sekarang kau pergi dan tengok pula neraka. Ya, buat pertama kalinya. Wa ila ma'adatu li ahli fiha, dan apa-apa yang telah aku siapkan bagi penghuni-penghuni, ya, bagi seksaan-seksaan yang ada dalam neraka. Fanazara ilaiha, lalu malaikat Jibril pun pergi tengok neraka. Fa iza hiya yarkabu ba'daha ba'd, didapati neraka itu pula ya dihuni oleh orang yang sangat padat, sehingga yarkabu ba'daha ba'd, sehingga bertindih-tindih antara satu sama lain. Kerana padatnya orang dalam neraka ni, sehingga bertindih-tindih antara satu sama lain, tuan-tuan.
ada satu masa Nabi bersama dengan sahabat. Ya, ketika itu tiba-tiba hujan. Ya. Negara Arab ni negara yang payah hujan zaman-zaman dulu. Zaman sekarang ni tanda kecil kiamat. Tu yang hujan jadi banyak, salji turun, sungai tumbuh, ya, tumbuh-tumbuhan itu semua tanda kecil kiamat. Sudah menghampiri kiamat ketika mana Nabi kata apabila negara-negara Arab ni kembali menghijau, kembali adanya sungai, ini tanda kecil kiamat. Zaman itu tak ada hujan. Ketika mana hujan, sahabat seronok. Ya, sahabat seronok. Tapi sahabat tengok muka Nabi macam tak seronok. Ya? Maka dia tanya, ya Rasulullah, hujan ya Rasulullah. Ya? Rupanya Nabi melihat hujan ini dalam satu persepsi yang berbeza. Lalu Nabi kata, aku melihat hujan turun bagaikan orang yang akan dicampak ke dalam neraka. Kalau ramainya orang yang masuk ke dalam neraka ini macam hujan turun, dicampak dia dalam neraka. Nanti kita akan bahas di depan nisbah penghuni surga dengan penghuni neraka. Ada dua hadis, ya, yang agak panjang di sana, ya, belum sampai bab dia. Ya. Ada satu hadis kursi disebut, setiap 1000 orang, seorang masuk surga, 999 orang penghuni neraka. Satu hadis. Ada satu hadis, setiap 100 orang, seorang penghuni surga, 99 orang penghuni neraka. Jadi bermaknanya nisbah yang masuk surga ini sedikit berbanding neraka. Sebab itulah yarkabu ba'duha ba'du. Malaikat Jibril tengok penghuni neraka ni bertindih-tindih punya padat, ya, di dalam neraka. Wa raja'a, dia kembali balik kepada Allah. Faqala, dia berkata, wa izzatika, dan demi kemuliaan-Mu wahai Tuhan, la yadkhuluha ahadun. Kalau orang tengoklah kengerian, seksaan dalam neraka ni, tak seorang pun teringin nak masuk ke dalam neraka. Ya? Fa amara bi'afufat bisyahwat. Lalu Allah Ta'ala perintah pada malaikat Jibril supaya jalan nak menuju ke neraka ini dihiasi dengan benda-benda syahwat. Benda yang menyeronokkan manusia. Benda-benda maksiat kan benda yang menyeronokkan manusia. Faqala irji' fanzur ilaiha. Jibril, kau pergi balik semula, tengok ke dalam neraka. Wa nazara ilaiha fa iza hiya qahufat bisyahwat. Malaikat Jibril tengok, rupanya neraka sudah dihiasi, jalan nak menuju ke ialah dengan syahwat. Faraja'a, lalu dia kembali balik kepada Allah. Wa qala, lalu dia menyatakan kepada Allah, wa izzatika, dan demi kemuliaan-Mu wahai Tuhan, laqad khasyitu, demi sesungguhnya aku benar-benar bimbang, alla yanjumi ahadun illa dakhala, tidak seorang pun terlepas melainkan semuanya akan terjerumus ke dalam neraka. Jadi saya baca hadis ini menunjukkan bahawa surga dan neraka memang sudah ada berdasarkan kepada hadis ini. Kemudian yang selanjutnya lagi, ya. Ini muka 6 ni hadis yang tadi, ya. Summan talaqabi, saya tak perlu baca ni, ya. Daripada Bara' bin Azib radhiyallahu an, Rasulullah telah bersabda dalam hadis yang panjang. Saya pendekkan, saya potong hadis itu, ya, ketika mana manusia berada di alam barzakh. Ketika mana manusia mati, ya, kemudian dikembalikan balik roh dalam jasadnya, didudukkan. Kemudian datang 2 malaikat yang akan bertanya kepadanya tentang beberapa perkara mengenai akidah. Ya, bila mana seorang itu sudah dapat menjawab soalan daripada malaikat, nah ini dia. Dia dah dapat jawab, ini dia kata-kata daripada dalam hadis itu disebut, ya. Yaitu ketika seorang mukmin telah selesai menjawab pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir dalam kubur. Bila dah dapat jawab semua tadi, fayunadi munadin minas sama'i, maka akan ada seruan dari atas, daripada langit. An sadaqa abdi, sesungguhnya benarlah oleh hamba-Ku. Ya, benarlah oleh hamba-Ku. Fafrishuhu minal jannah, maka bentangkanlah olehmu, ya, minal jannah. Maknanya bila dah dapat jawab aja soalan daripada malaikat tadi, maka akan diminta malaikat membentangkan, ya. Totoh lah istilahnya, macam tilam lah, ya. Di dalam alam barzah tadi dia luaskan, fafrishuhu minal jannah, maka bentangkanlah tilam daripada syurga. Wa albisuhu minal jannah, tukarkan pakaian dia tadi, ya, kepada pakaian daripada syurga dalam alam barzah. Waftahu lahu baban ilal jannah, bukakan dari alam barzah itu satu pintu yang boleh melihat syurga. Kita duduk dalam alam barzah, bila dah diluaskan alam barzah,
dibagi tilam pula, suruh tidur, kemudian dipakaikan pakaian, dibukakan dari alam barzah ini satu pintu yang orang dari alam barzah boleh melihat surga. Belum boleh masuk, tapi melihat surga macam TV. Tengok seronok dalam surga ya. Waftahu lahu baban ilal jannah, bukakan baginya satu pintu daripada ke surga. Faqala fayatihi min rauhiha wa tibiha, bila dibuka pintu tadi dia akan masuk daripada daripada surga ini masuk ke alam barzah ni tadi, rauhiha, angin daripada surga. Macam mana ya alam barzah duduk kat bumi, surganya ke atas langit yang ketujuh. Apa masalah? Allah Taala semua yang buat. Ya, maka sebab itu alam barzah ini dia jadi raudatun min riyadil jinan. Satu kebun, satu taman dari taman surga bagi orang mukmin, satu kerehatan bagi mereka, ya. Tetapi bagi orang kafir, kufratun min kufarin niran, satu jurang daripada jurang api neraka. Sebab itu bila duduk dalam alam barzah ni, ya, dalam dibuka pintu boleh tengok surga, hawa daripada surga masuk ke dalam alam barzah, wangian tibiha, wangian dari surga masuk ke alam barzah. Akhirnya orang dalam alam barzah disuruh suruh tidur. Kita duduk alam barzah besok disuruh tidur 6, ya, dalam hadis yang panjang. Lepas tu kan orang yang dalam barzah bila suruh tidur dia kata, sa'arju ila ahli. Boleh tak aku nak kembali bertemu dengan keluarga aku? Kata malaikat 6, tidur. Ya, tidur. Ya. Dia nak balik bertemu dengan keluarga. Malaikat 6, ya. Dia kata sa'arju ila ahli sa'ukhbiruni, ya. Sa'ukhbiru, maknanya aku nak memberitahu kepada mereka ni, sa'ukhbiruhum bi anni khair, aku ni baik-baik saja dalam alam barzah. Maknanya orang dalam alam barzah ni, sebab itu kita macam mimpi, tuan-tuan. Bila kita mati ni, bila bangkit-bangkit alam barzah, dalam tu dah dihidupkan, baru macam mimpi, ya. Baru tahu yang dia mati. Dia akan risau. Macam manalah anak aku dia risau, bini aku ke apa sekali, cucu-cucu aku. Tu dia kata bila suruh tidur, aku nak balik, nak bagi tahu sesungguhnya aku dalam keadaan baik. Ya. Habis waktu. Dia sambung akan datang boleh. Ya. Saya pun serak. Saya sekarang itu yang dapat saya sampaikan pukul surat 6 ya. Minta ibu-ibu yang bawa kitab ni tolong lipat sikit ya. Nanti bila saya tanya kat mana, lipat. Atasnya lipat sini ya. Sebab saya ngajar banyak tempat. Jadi saya kena tanya. Ya, kamu sampai mana ya. Jadi kita akan bincang lagi muka surat 6 ya. Jadi yang benar datang daripada Allah, tidak datang daripada kelemahan saya sendiri dan saya akhir. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.